Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah ketemu lagi kita dalam bulan ini. Kajian hadis 40, insya-Allah. Sebelum kita mulakan sama-sama kita baca kita Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah fi ummati wa sallam. Jadi insya-Allah malam ini selesai kita sampai di musulah 47 kalau tak jauh ini. Jadi kesimpulan bagi hadis yang lepas iaitu hadis 40 kan. InsyaAllah kita baca kesimpulannya, kita masuk pada hadis yang ke-41 insyaAllah. Jadi dalam hadis yang ke-40 hadis 40, lihat tanya sedikit sabda Rasulullah SAW daripada Muhammad radhiyallahu anhu, qala akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibi wa qala kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abidus sabil. Jadi kata Ibnu Umar radhiyallahu anhu, idza amsayta fala tantazir as-sabah wa idza asbahta fala tantazir masa. Khudh min sihhatika li maradika min hayatika li mautika. Rawahu al-Bukhari atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis ni daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Kata Ibnu Umar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang bahuku lalu ia bersabda. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kau berada dalam dunia seolah-olah kau orang yang berdagang atau orang yang sedang melalui di jalan atau orang pengembara musafir. Gambaran Rasulullah berikan kepada Ibnu Umar. Dan Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, jika engkau berada di waktu petang maka janganlah menunggu pada waktu pagi, dan apabila engkau berada waktu pagi janganlah kau menunggu pada waktu petang. Dan gunakanlah dari sihat engkau bagi masa sakit engkau, dan dari hidup engkau bagi masa mati engkau. Hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Jadi hadis yang dinyatakan oleh Rasulullah kepada Ibnu Umar ialah kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abidus sabil. Dan hadis ini telah ditafsirkan oleh Ibnu Umar dengan perkataan yang tadi. Jadi bila kita berada pada waktu pagi maka jangan tunggu pada waktu petang. Jika kita waktu petang jangan tunggu waktu pagi. Dan gunakanlah waktu sihat bagi masa sakit, waktu hidup bagi masa mati. Kita bincanglah 2 bulan perkara ini. Jadi kita lihat kesimpulan dalam hadis ni, surat 47 lah. Petunjuknya atau dilalah di antara yang ditunjukkan oleh hadis yang ke-40. Jadi kesimpulan dalam hadis 40 yang disabdakan oleh Rasulullah SAW kepada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, yaitu yang pertama menunjukkan suatu gambaran penghidupan seorang dalam dunia. Tamthil, Rasulullah berikan perumpamaan seseorang itu dalam dunia. Gambaran mana amatlah jelas untuk dilihat serta diinsafi. Kita muhasabah. Kita ni seolah-olah sekarang berada dalam musafir ataupun orang yang berdagang, membawa sesuatu bekalan untuk hari akan datang. Serta diinsafi benar-benar segala sesuatu yang digambarkannya itu. Dunia ini adalah beredar, dia tersasul, berpusing, itulah dunia.
Seorang manusia yang hidup di dalamnya adalah sebagai penumpang atau sebagai pengembara yang sedang di dalam perjalanan menuju ke tempat yang tertentu. Ini perumpamaan yang diberikan oleh Rasulullah SAW kepada Umar. Kita ni seolah-olah penumpang, penumpang ataupun orang yang mengembara berjalan, ada kesukaran, ada masalah perlu ditempuhi, ada kenikmatan, ada ujian, Manakala penghidupannya dalam keadaan yang demikian adalah bersifat sementara. Seperti satu hadis yang lain, Rasulullah SAW ibaratkan kehidupan dunia ini sebagai tempat merehat saja. Kita musafir, singgah di bawah pohon pokok, rehat sebentar, kemudian kita teruskan perjalanan. Itulah dunia. Namun demikian, dia tidak boleh lupa akan bekalan penghidupannya masa akan datang. Mesti kena ingatlah apa yang kita akan bawa pada masa akan datang. Sama ada bekalan kita itu cukup ataupun tidak. Sama ada bekalan kita itu bekalan yang betul-betul diredai oleh Allah Ta'ala ataupun tidak. Fikirlah, Jadi pastikan yang kita bawa itu ialah sesuatu yang manfaat untuk hidup akan datang, hidup abadan abadi, di mana di akhirat. Yaitu amalannya yang jujur yang telah ditunaikan dengan penuh tanggungjawab sewaktu dalam di dunia ini. Amal ibadah kita lah, ibadah secara umum, apa yang perintah oleh Allah Ta'ala, apa yang dilarang oleh Allah Ta'ala, kita tinggal, yang perintah kita buat. Di samping amalan-amalan yang lain, khususiat, amalan-amalan yang perlu kita tunaikan atas tanggungjawab kita. Baik. Perkara yang kedua pula, hadis ini menunjukkan kepada nilai waktu bagi seorang yang hidup di dunia. Nilai waktu, waktu sangat pendek. Hari ini tadi kita baru subuh, dah maghrib, cepat sangat. Seorang yang berhasrat bahagia hidupnya wajiblah memelihara waktunya itu dari terbuang dengan percuma, dibuang dengan percuma. Wajib pelihara daripada perkara yang sia-sia, perkara yang sia-sia lah. Sehingga ada orang-orang berilmu, orang alim ini, bila nak ajak orang bersembang kedai makan ni, sampai dia kata, ditanyakan, boleh tak bagi aku waktu? Boleh bagi aku waktu-waktu yang waktu itu diajakkan sikit untuk aku? Tak boleh. Kita tak boleh bagi waktu pada orang, sebab waktu itu akan beredar. Itu nilai sekali waktu di sisi para alim atau ulama. Kerana waktu atau masa adalah perjalanan hidupnya yang mesti dipenuhi dengan perbuatan yang bermanfaat. Kita ni, mana perjalanan hidup kita ni mesti dipenuhi dengan perbuatan yang berfaedah, manfaat, sama ada untuk diri kita atau untuk orang lain. Dan waktu atau masa itu pula yang merentangi hidupnya dari meneruskannya. Sebab inilah dari hadis tersebut diperintahkan mengguna waktu-waktu senang dan lapang untuk melakukan sesuatu yang baik seperti waktu yang menghalang. Waktu maksudnya waktu yang sukar ataupun yang paling mudah adalah waktu kematian kita. Terhalanglah segala apa yang kita nak lakukan. Bila meninggal, dah tak ada apalah yang kita boleh buat, melainkan pada waktu-waktu yang ada tertentu, senang, itulah kita buat. Dalam Al-Quran ada satu surah yang diwahyukan di Mekah bernama surah Al-Asr, surah masa. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Dia menyatakan kerugian manusia yang tidak menilai masa. Manusia ini sentiasa rugi. Bagi siapa? Yang tidak menilai masa, yang tak tahu pentingnya masa dan menghargainya sebagai suatu kesempatan hidup yang sebaik-baiknya. Jika kita ini menghargai masa, pasti kita akan melakukan perkara-perkara yang sangat berfaedah. Sebab segala apa yang kita lakukan, Allah akan tanggungjawabkan atas kita. Kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Masa itu makhluk Allah Taala. Jadi kita ini terikat dengan masa. Jadi masa itu Allah berikan nikmat bagi seorang. Nyawa itu nikmat, masa pun nikmat. Bila mana masa dah tak ada bagi kita, maka hilanglah nikmat itu bagi kita. Sebaliknya menurut surah itu, ada pula orang yang tidak rugi. Ini pengecualian, maknanya siapa yang tak rugi ni?
iaitu orang yang beruntung dan berbahagia. Allah sifat dengan orang yang beruntung bahagia ni bukan sahaja di dunia, tapi untung bahagia ni iaitu di akhirat kelak. Itu yang paling penting, ya. Untung di dunia, untung bahagia dunia ni di sementara, tetapi untung yang kekal, bahagia kekal adalah di akhirat. Iaitu siapa dia? Iaitu orang yang beramal dasar hidupnya dengan yang utama keimanan. Illalladzina amanu, orang beriman. Asal dasar iman. Jadi iman ni kita pergi balik pada hadis nombor 2 tu. Hadis tentang iman, rukun iman tu. Beriman pada Allah, beriman pada malaikat, beriman pada kitab, beriman pada Rasul, beriman pada hari kiamat, dan beriman dengan qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kompletlah tu, ya, keimanan kita kepada Allah dan seterusnya. Yang kedua, amal soleh. Amal soleh ni bagi pada rukun Islam tu, ya, iaitu syahadah, 2 kalimah syahadah, dirikan solat, ya, tunaikan zakat, puasa bulan Ramadan, tunaikan haji, dan amal-amal soleh yang lain. Ya, amal soleh. Dan ketiga, ketinggian akhlak. Akhlak itu termasuklah dalam hadis itu berkaitan dengan ihsan. Itu akhlak. 3 perkara ni, ya. Jadi kalau kita nak dengar pengajian, pastikan kita belajar 3 asas mesti, ya. Mana-mana masjid, mana surau, mesti ada 3. Yang pertama tauhid, mesti belajar tauhid. Jangan tinggal perkara ni. Ya, diulang-ulang tak kisah. Ya, mungkin sesi ni seorang pengajar itu dia ambil satu kitab nipis dulu bagi faham standard dia. Kemudian habis, contohnya upgrade sikit satu kitab yang tinggi sikit pemahamannya. Tinggi sikit, macam itulah, ada penterusan dia tahu itu, ya. Begitu juga dengan berkaitan dengan amal soleh. Amal soleh ini berkaitan dengan kitab fiqh, ya, kefahaman tentang ibadah, amalan, ya, hukum hakam dan sebagainya. Yang ketiga ni akhlak. Akhlak ni biasanya berkaitan dengan tasawuf ataupun ujian jiwa dan sebagainya. Jadi perkara 3 ialah ketinggian akhlak dengan jalan bersiap, berpesan-pesan, ya, berpesan-pesan untuk melaksanakan kebenaran dan kesabaran, sama ada untuk diri sendiri maupun untuk orang lain. Ini 3, ya. Jadi orang yang bahagia, ya, dunia akhirat, dia untung dunia akhirat. Maka dipenuhi masa hidupnya dengan 3 perkara itu, wallahu a'lam, ya. Jadi Allah bersumpah dengan masa, wal 'asr, ya, bersumpah dengan masa. Allah saja boleh bersumpah dengan masa, dia tak boleh. Kita bersumpah dengan Allah Taala, ya, Allah boleh bersumpah dengan makhluk, ya. Innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia dalam kerugian, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Jadi itulah kepentingan masa, ya, yang diceritakan oleh Allah SWT. Pendeknya ayatnya, tapi kesannya, manfaatnya, tanggungjawabnya besar terhadap manusia. Wallahu a'lam. Baik. Sebenarnya kita beralih kepada hadis yang ke-41, ya. Walaupun nama kitab ni hadis 40, maknanya ada 42 hadis, ya, yang disusun ya. Semua hadis-hadis yang kita dah belajar dari awal dulu, maknanya hadis itu melibatkan 3 perkara, ya. Ada dalamnya perkara akidah, ada dalamnya perkara fiqh, ada dalamnya perkara akhlak, ada juga dalam perkara usul, kaedah-kaedah yang Imam Nawawi letak dalam ni, ya. Jadi kalau kita dah faham, ya, insya-Allah asasnya mudahlah, ya, asas mudah insya-Allah. Baik, hadis yang ke-41. An Abi Muhammad Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Hadis sahih rawainahu fi kitab al-hujjah bi isnad sahih. Hadis ini daripada Abi Muhammad Abdullah Amr bin As radhiyallahu anhuma. Amr bin As sahabat, Abdullah anak kepada Amr bin As, ya. Ni anak-anak ni sahabat Rasulullah, sebab itu kata anhuma. Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak beriman seorang kamu sehingga adalah hawanya, maknanya hawa nafsunya, kemahuannya atau kecenderungannya, muyulnya, apa dia nak, cenderungannya hati dia, mengikut pada apa yang aku bawa dengannya. Nah, ini pun berkaitan dengan
hadis berkaitan hukum, hadis berkaitan akhlak, ya. Sebab ada kaitan tentang nafsu, ya. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pesan, la yu'minu ahadukum, tidak beriman seorang daripada kamu, yang maknanya berkaitan dengan iman, ya. Sehingga jadi dia akan jadi iman sehingga apa? Sehingga hawa nafsunya mengikut apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nafsu ni dia akan cenderung kepada perkara yang tak baik, ya. Nafsu tak boleh dibuang, ya, jangan dibuang nafsu. Allah dah fitrahkan pada manusia nafsu, tapi jangan buang, tapi kena didik nafsu, ya, tarbiyah nafsu tu. Sehinggalah nafsu tu dia jadi nafsul mutmainnah. Asal daripada amaratu bisu, suruh buat jahat, tapi akhirnya membawa kepada mutmainnah, nafsu yang tenang, yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kata hadis ni hadis hasan lagi sahih, ya. Hadis ni hadis sahih lah. Kami riwayatkannya dalam kitab Al-Hujjah. Hujjah itu maksudnya kitab karangan seorang ahli fiqh yang zahid, sifatnya zuhud, ya. Bernama Abi Qasim Ismail bin Muhammad bin Fadl Asfahani, ya. Kitab ini membahaskan i'tiqad ahli sunnah wal jamaah, ya. Dengan isnadnya, dengan sanadnya, perawi-perawinya sahih, ya. Baik, syarahnya. Hadis ini diriwayatkan dari Abi Muhammad Abdullah bin Amr bin As, ya. Seorang tokoh ilmu agama yang tekun beribadah dan salah seorang dari kalangan sahabat. Ini sifat sahabat, dah. Yang pertama dia tekun ibadah, yang kedua ilmunya, ya, masya-Allah. Dalam jurusan ilmu dan riwayah, ya, ilmu dan riwayat, meriwayatkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah berkata, selain aku, maka beliaulah orang yang banyak meriwayatkan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang belajar ilmu hadis, dia faham bahawa Abu Hurairah antara yang paling banyak meriwayatkan hadis, ya. Kadang kita jumpa Abu Hurairah, asal kitab Abu Hurairah saja. Tetapi seorang sahabat ni pun di kalangan orang yang banyak meriwayatkan hadis, ya. Jadi banyak, mungkin sahabat-sahabat yang sangat berdamping dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada yang sahabat yang tak banyak, ya. Sebab apa? Sebab mungkin jauh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Contohnya sahabat yang dikirim ke negara-negara tertentu, ke Yaman, ke Iraq dan sebagainya, ke Syam. Jadi dia jarang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis yang mereka dapat daripada sahabat yang lain, ya. Tapi yang bersama Rasulullah di Madinah khususnya banyak diriwayatkan hadis-hadisnya. Baik, beliau katanya boleh menulis, ya, sedang aku tidak boleh menulis, ya. Abu Hurairah kata dia tak boleh menulis, tetapi Abi Muhammad Abdullah ni bin Abdul As ni dia boleh menulis, ya. Tapi pada ketika itu Rasulullah SAW melarang untuk ditulis hadis, takut bercampur dengan Al-Quran Karim, larangan itu. Tapi larangan itu kalau kita buat bukanlah bid'ah, tuan. Perkara yang sahabat Rasulullah larang, tetapi ada sahabat buat, ya. Contohnya ketika mana ramai para sahabat telah syahid, ya, pembukaan kota-kota dalam Islam. Oleh kerana itu hadis ini diperintahkan oleh Khalifah yang kelima, Umar bin Abdul Aziz, supaya menulis semula hadis-hadis Rasulullah SAW dikumpulkan. Pada ketika itu dikumpulkan mengikut perawi-perawi ni, sahabat ni siapa, ya. Tidaklah sekarang ada yang ikut kitab fiqh, ada yang ikut akidah, ada yang 40 hadis. Itu perkembangan ilmu hadis ni lah, ya. Baik, hadis yang diriwayatkannya ada sebanyak 700 hadis, ya. 700 hadis, banyaklah. Kita lihat kemampuan mengingat sahabat ni, masya-Allah, ya. 700 hadis, ingat, ya. Ini 40 hadis pun tak pernah ingat, kan? Kita baca je, ini 700 hadis. 700 hadis ni bukan setakat dia ingat hadisnya, ingat perawinya sekali, dan syarahnya bagi hadis tersebut, sehingga asbabul wurud, kenapa munculnya hadis itu. Ini para sahabat faham, ya. Kalau kita contohnya hafal matannya, ya, dia punya rawi-rawi kita tahu, tak, kadang kita tahu pun tak kenal pun siapa ni, ya. Tetapi para sahabat ni dia kenal, ya. Ketika itu maksudnya sanad ali, sanadnya tinggi,
dulu belum macam sekarang lah, ada bawah sampai Bukhari dah panjang lah. Ketika itu para sahabat, mungkin ada sahabat yang besar, kibar sahabat dan Rasulullah SAW terus. Contohnya itulah. Itu dalam perbincangan ilmu hadis. Baik, dan 17 hadis daripadanya disetujui bersama oleh Bukhari dan Muslim. Maknanya 17 daripada 700 hadis syaratnya itu sama dengan syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Jadi nak belajar syarat-syarat Bukhari dan Muslim ni ada kitab lain lah sebenarnya. Contohnya Imam Bukhari syaratnya mesti sami'tu, sahabat, syekh dengan murid atau guru dengan murid dia berdepan dan mendengar. Sebab itu hanya hadis-hadis kata sami'tu, aku mendengar, ra'aitu, aku melihat, syahidku, aku saksikan. Itu kuatlah hadis itu. Kalau setakat umum saja, itu tak dikira lah. Ada beberapa syarat-syarat Bukhari Muslim, tapi kita tak bincang waktu. Jadi kita bincang berkaitan dengan isi kandungan hadis yang kita dapat satu ini. Baik, nilai hadis. Hadis ini memperkatakan nilai iman. Sebab dimulakan dengan la yu'minu ahadukum, tidak beriman seorang dari kamu. Nilai iman bagi seorang yang mengaku beriman. Kalau kita kata amantu billah, aku beriman pada Allah. Contohnya kita bila rasa diganggu oleh syaitan, betul ke tak betul ke, betul ke tak betul ke, betul ke tak betul ke, jadi Rasulullah ajar katalah amantu billah, aku beriman dengan Allah. Di istiqamah nanti fastaqim, maka istiqamahlah, insyaallah. Jadi penilaian yang menentukan benar tidaknya keimanan itu sewaktu menghadapi suatu perintah dan larangan Rasulullah SAW. Jadi nak tahu kita ni iman kita ni betul atau benar atau benar, bila kita dapat perintah maka kita ikut tak. Bila kita ketahui tentang larangan, adakah kita meninggalkannya? Jika kita boleh ikut perintah Rasulullah ketika perintahkan, boleh meninggalkan larangan apa yang Rasulullah larang, maka pada ketika itu benarlah iman kita. Seorang dapat menentukan nilai imannya sendiri menurut sebagaimana yang dikatakan oleh Rasulullah SAW dalam hadis itu. Mana kita boleh nilailah iman kita, keadaan iman kita lah. Jadi makna iman ni, makna dalam hadis ni ialah berkaitan dengan kalau kita beriman, perintah Allah kita laksana, larangan Allah kita tinggal. Begitu juga dengan perintah Rasulullah kita laksana, perintah larangan Rasulullah kita tinggal. Sebab kita lihat ada satu ayat Allah Ta'ala, saya bacakan satu ayat Allah Ta'ala dalam surah Al-Ahzab ayat 36. Jadi Allah perintah, maka kita tak ada pilihan dah, kena ikut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Dan tiadalah bagi orang beriman dan bagi orang beriman perempuan, lelaki dan perempuan, apabila Allah telah tetapkan satu dan Rasulnya satu perintah, Allah tetapkan perintah, Rasul tetap satu perintah, ayyakuna lahumul khiyar, maka satu tiadalah bagi dia pilihan fi amrihim dalam urusan mereka. Tak boleh. Bila Allah kata aqimus solatlah, tak ada pilihan. Kaedah-kaedah tu mungkin biasa, kaedah dan sebagainya, orang sakit lain, sihat lain sebagainya, tapi bila perintah itu wajib, maka wajib. Itu maksudnya lah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mencela siapa yang bencikan apa yang Allah suka dan suka apa Allah benci. Maknanya Allah mencela siapa yang bencikan apa yang Allah suka dan suka apa Allah benci. Allah suka hamba-Nya beriman, tapi kita tak suka, Allah cela. Allah tak suka kepada perkara-perkara mungkar, fasik, maksiat, dosa, tapi kita suka, maka kita kena cela. Itu maksudnya. Sebab ini sifat orang-orang kafir, orang munafik. Allah berfirman dalam surah Muhammad, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dzalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum. Surah Muhammad ayat 9 Dzalika bi annahum, kerana bagi mereka itu, sesungguh mereka itu apa? Orang-orang kafir
dengan sifat mereka tu, orang-orang kafir. Apa sifatnya? Karihu ma anzalallah. Tak suka apa yang Allah turunkan, benci, ya. Apalagi tolak apa Allah turunkan. Jadi fa'ahbata amalahu. Terbatallah apa amalan-amalan mereka. Jadi ahli tafsir mengatakan terbatalnya apa? Terbatal buat baik. Orang kafir buat baik, Allah tak terima. Walaupun dia buat baik, walaupun dia menderma, walaupun dia menolong orang, walaupun dia hubungan silaturahim, tapi sebab dia kafir, dia benci apa yang Allah turunkan, iaitu perkara-perkara dalam Quran, hari Rasulullah, maka terbatallah amalan mereka. Walaupun perkara itu perkara terbaik. Termasuk dia lah. Jadi wajib bagi setiap orang mukmin suka apa yang Allah suka. Itu mesti wajib bagi orang mukmin suka apa yang Allah suka. Jadi satu kewajipan yang didatangkan pada kita ni. Jadi bila datang kita buat begitu, maka bertambahlah kasih kita pada Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga datangnya kepada kita, kalau kita buat sesuatu yang tak baik, kita akan menyesal. Kita buat baik, kita akan rasa seronok. Itulah satu kelebihan bagi orang-orang beriman. Itu sebagai nikmat iman. Nikmat iman. Contohnya kalau nak rasa khusyuk dalam ibadah, solat khususnya, jagalah pandangan kita. Siapa yang tak jaga pandangan ni tuan-tuan, jadi ibadah kita ni, solat kita susah nak khusyuk. Pandangan mata kita selalu melihat perkara maksiat, susah khusyuk. Jadi nak jaga macam mana? Jaga. Jangan banyak melihat perkara-perkara kemungkaran. InsyaAllah ibadah kita asal-asal kemanisan dalam ibadah. Jika kita benci apa yang Allah benci, maka wajib kepada kita menggenggam tangan kita, rasanya cukup untuk meninggalkan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tinggal apa yang haram, tinggal. Sekarang ni kita lihat masyarakat hari ini, hari zaman ni, banyak yang tak mengindahkan perkara yang halal dan haram, khusus dalam mencari rezeki. Banyak dia tak faham. Dan sebenarnya gini sebenarnya, sebelum kita buat sesuatu, kita mesti tahu hukum tu macam mana. Contohnya, kita nak buat muamalah yang sedemikian, kita kena tahulah muamalah ni halal ke haram. Dah haram, tak haram, tinggal. Jangan kita buat dulu baru cari hukum. Salah lah. Janganlah kita buat dulu, okey, nanti baru kita cari hukumnya, halal ke haram. Tak boleh. Mana tentukan dulu halal atau haram, betul atau tidak, benar atau salah, baru kita lakukan. Itu kaedahnya lah. Baik. Tersambung sikit. Perkara keimanan kepada sesuatu yang dibawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia tajuknya perkara keimanan. Apa iman yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Pertama ialah mendahului iman. Segala-galanya kena didahului dengan iman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menerangkan pada hadisnya yang tersebut perkara keimanan tentang sesuatu yang dibawanya. Apa yang Rasulullah bawa? Iman kepada Allah Taala. Kerana dalam menghadapi perkara ini, seorang itu selalu diganggu atau dihalangi oleh bisikan hawa nafsu. Ini hawa nafsu lah. Sebab itu kena didik hawa nafsu itu. Didik dengan apa? Didik dengan ilmu, didik dengan amal soleh. Tanpa ilmu tak jadi, kena ilmu dan amal soleh. Dan terjadilah pertentangan terhadap keimanan hingga perintah atau larangan yang terang dan tegas dari Allah dan Rasulnya ditinggalkan atau dikemudiankan atau ditempuhkan, dan ada kala ditolaknya langsung kerana dipengaruhi oleh keinginan hati dan hawa nafsu. Sampai tahap begitu sekali lah, hati atau nafsu yang tidak dididik dengan iman ini. Kadang-kadang satu perintah itu dengan terang ataupun dengan jelas, kadang ditinggalkan. Ramai hanya orang tak solat. Nak buat survey, tuan-tuan boleh buat survey, tuan-tuan. Pergi mana-mana tempat, ada yang mudah, pergi pasar malam, duduklah situ. Duduklah situ tengok. Bukan tengok, tengok peniaga. Tengok peniaga. Ada yang peniaga solat, alhamdulillah. Ada yang solat. Tapi yang tak solat ni, wallahu a'lam. Dan ada yang dikemudiankan, dia tangguh-tangguh. Sekarang ni berapa hari tuan-tuan nak Ramadan? 30 hari Tidak, kurang 30 hari.
Ada lagi yang masih khususnya perempuan yang tak qada lagi puasa-puasanya, masih tertangguh lagi, last minute baru nak buat. Tuan-tuan jangan ya. Ini kemudian kan ya, atau ditempohkan nak bayar zakat contohnya. Nanti dululah, sedangkan dah cukup dia punya haul dengan nasab dia, keadaan sudah cukup, tangguh lagi. Tak boleh kan? Itu tak betul tempoh. Padahal semua dah ada, harta dah ada, semua melengkap, bayar kan? Ada kalau ditolak langsung, langsung tak pandang pun. Sebab apa? Dipengaruhi oleh keinginan hati. Ini contohnya benda haram, benda haram. Bila benda haram ni, Allah kata jangan buat, Rasul kata jangan buat, jangan riba, jangan berjudi. Tapi hati kata tak payahlah, sebab apa? Duit lebih penting. Contohnya lah, na'udzubillah min. Sebab hawa nafsu. Hal mana amatlah berlawanan dengan tabiat dan jiwa serta akhlak orang yang beriman. Jadi orang beriman tidak begini sifatnya. Orang beriman yang akan patuh, sami'na wa ata'na, patuh dan taat pada Allah dan Rasul-Nya. Itu yang dinamakan sebagai taqwa. At-taqwa itu melaksanakan perintah Allah, meninggalkan larangannya. Taqwa. Sebagaimana yang telah dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu bahawa tidak beriman seorang kamu hingga adalah hawa nafsunya mengikut kepada apa yang aku bawa dengannya. Ada satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lain, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahab ilaihi min nafsihi wa walidihi wa ahlihi wan nas ajma'in. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Bukhari dan Muslim juga Tidak beriman seorang kamu sehingga menjadikan aku ini lebih kasih daripada diri dia, anaknya, ahlinya atau isterinya, keluarganya dan semua manusia. Itu dalam hadis saya menyokong hadis ni lah. Maknanya dikira iman juga. Siapa tidak beriman sehinggalah dia menjadikan Rasulullah itu lebih kasih daripada dirinya sendiri, dan anaknya dan isterinya dan manusia atau keluarganya dan manusia keseluruhannya. Jadi itu kasih ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah. Kasih ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada satu ayat tuan dalam surah At-Taubah ini berkaitan dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita, dan takut-takut kita terjerumus kepada perkara yang tidak baik. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Surah Taubah ayat 24. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa 'ashiratukum wa amwalun اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Katakanlah wahai Muhammad, jika bapa-bapa kamu dan anak-anak kamu dan saudara-saudara kamu dan isteri-isteri atau suami-suami kamu dan kaum keluarga kamu, ini semua nikmat ni tuan. Semua nikmat ni. Bapa-bapa, anak-anak, saudara, isteri atau suami, kaum keluarga dan harta benda yang kamu usahakan. Semua nikmat-nikmat Dan perniagaan yang kamu bimbang akan merosot. Dan rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai, tempat tinggal kita, semua nikmat-nikmat yang Allah berikan. Jika semuanya itu menjadi perkara-perkara yang kamu cintai lebih daripada Allah dan Rasulnya, ini peringatan Allah Ta'ala. Jika perkara berkaitan dengan bapa, anak, saudara, isteri, suami, keluarga, harta benda, perniagaan, rumah, semua itu, jika semua itu kamu cintai lebih daripada Allah dan Rasulnya, daripada apa? Daripada berjihad jalan Allah Ta'ala, maka tunggulah sehingga Allah mendatangkan keputusannya. Apa dia? Azab seksa dia. Kerana Allah tidak akan memberi petunjuk pada orang-orang yang fasik atau derhaka. Kalau kita lebih sayangkan rumah daripada masjid Allah Ta'ala ni, maka tunggulah. Kalau kita lebih sayangkan keluarga kita daripada perintah Allah Ta'ala, suruh solat, anak kita tidur kita biarkan, maka tunggulah Allah Ta'ala.
Ya, jadi tanggungjawab kita besar. Kasihkan Allah, kasihkan Rasul, perintah Allah, perintah Rasul kita buat. Mengatasi yang lain-lain. Ya, mengatasi ayah, mengatasi anak, saudara, isteri atau suami, mengatasi harta benda, ya, mengatasi perkara perniagaan yang kita bimbang atau rugi contohnya, ya. Keuntungan contohnya 30.000, 200.000 untung bersih. Jadi kena keluarkan zakat, ya. Zakat 25% saja contohnya. Tapi takut bimbang, keluar zakat takut rugi. Jangan begitu, tak boleh begitu, ya. Jadi kena, sebab Allah dah perintah, Rasulullah perintah, maka kena laksanakan zakat itu, ya. Ini ayat surah At-Taubah, ya. Ditetapkan dalam surah Taubah ayat 24, ya, menunjukkan kita perlu mengambil perkara ini sebagai perkara yang penting, ya. Dan sahabat Nabi SAW, ya, Nabi kata, wahai Rasulullah, tanya kepada Rasulullah, ya, wahai Rasulullah, sesungguhnya kami ini kasihkan Tuhan kami, anak Allah Ta'ala, dengan sangat kasih. Jadi ahaballah ayajalah min ilmah. Jadi aku menjadikan Allah Ta'ala itu dengan kasihnya secara ilmu lah. Ilmu, maknanya mengetahuinya kasih Allah Ta'ala. Sebab itu turunnya ayat tadi, ya. Ini tentang cerita para sahabat lah, ya. Jadi ini berkaitan dengan perkara nafsu, ya. Nafsu, hawa nafsu, kadang suka pada perkara keduniaan. Tapi Rasulullah SAW kata menerangkan, mestilah utamakan kasihkan Rasulullah, kasihkan Allah, kasihkan perintah Allah dan Rasulnya berbanding yang lain. Baik. Jelaslah bahawa mengikut Jelaslah bahawa mengikut Rasulullah iaitu mengikut Quran dan Sunnah. Ikut Al-Quran dan ikut Sunnah yang telah dibawanya adalah dasar ketentuan iman, ya. Seorang mukmin menurut kata Imam An-Nawawi wajib menyesuaikan amalan-amalannya dengan kitab Al-Quran dan Sunnah, dan menyalahi hawa nafsunya dan mengikuti apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Apa maksud menyesuaikan? Maksudnya amalan kita semak, adakah dia bertepatan dengan Rasulullah SAW punya sabda, ya, perintah, dan juga adakah bersesuaian bertepatan dengan perintah Allah Ta'ala. Ya, tahulah hukum-hukum dia. Jikalau dia sesuai, sama, maka kita berada dalam jalan yang benar. Kalau tidak, maka kita kena tepikan. Itu maksudnya, ya. Jadi inilah kewajipan mutlak atas setiap-tiap orang yang beriman, dan ini pula yang menjadi tuntutan asas tiap-tiap orang Islam, ya. Asas bagi orang Islam, mutlak bagi orang beriman, ya. Kerana antara iman dan Islam tidak ada perbezaan hakikat, sama saja. Iman itu Islam, Islam itu iman. Lihat dalam tafsiran ataupun definisi yang lebih detail, Islam itu adalah iman, iman itu Islam. Sebab dalam Islam ada 2 kalimah syahadah, ya. Dalam keiman ada ketentuan bagi 6 iman. Kedua-duanya tidak mungkin dipisah dari pribadi seorang insan yang menyedari wujudnya kebesaran ilahi yang maha pencipta. Kerana kedua-duanya adalah satu peringatan, pengertian dalam memusatkan keseluruhan hidup kepada hukumnya. Baiklah, ya. Jadi sampai situ dulu, tuan-tuan, ya. Jadi yang kita bincang malam ni iaitu berkaitan dengan tidak dikira seorang itu beriman sehingga menjadikan hawa nafsunya mengikut apa yang datang dari Rasulullah SAW. Jadi sekarang itu saja, insyaAllah. Kita bertemu lagi pada bulan hadapan. Mudah-mudahan panjangkan umur. Itu adalah perkataan, insyaAllah. Tambahkan atas kafarah dan subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma nawwir qulubana min nuri hidayatika ma nawwara al-ardha min syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu